الرحمن الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي المالي BEMFM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya, Zahra, untuk sesi yang seterusnya insyaAllah. Pada sesi ini saya akan melakukan latih studi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan daripada perkataan ayu, maknanya yang mana satukah. Zahra akan bertanya kepada saya dengan menggunakan perkataan ini insyaAllah. Taqabbali ya Zahra. Ayu masjidin sallaita fihi bi amsi ya ustaz? Ma makna ayu masjidin? Yang mana satukah masjid? Sallaita, yang awak telah solat. Fihi, di dalamnya. Bi amsi, ma makna bi amsi? Semalam. Maratan ukhra, is'alini ya Zahra. Ayu masjidin sallaita fihi bi amsi ya ustaz? Sallaitu bi masjidi Abi Bakrin as-Siddiq. Ma makna sallaitu? Saya telah solat. Fi masjid Abi Bakrin as-Siddiq. Ma maknahu? Masjid Abu Bakar as-Siddiq. Nah. Maratan ukhra, is'alini ya Zahra. Ayu masjidin sallaita fihi bi amsi ya ustaz? Sallaitu fi masjidi Bakrin as-Siddiq. Thumma as-su'al as-sa'al. Ayu madrasatin darasta fiha min qabl ya ustaz? Ayu madrasatin, ma ma'nahu? Yang mana satukah sekolah? Darasta, ma ma'na darasta? Yang awak telah belajar. Fiha, di dalamnya. Min qablu, ma ma'na min qablu? Sebelum ini. Nah. Is'alini maratan ukhra ya Zahra. Ayu madrasatin darasta fiha min qabl ya ustaz? Darastu fi madrasati qira al-islamiyah. Ma makna darastu? Saya telah belajar. Fi madrasati, di sekolah. Qira al-islamiyah, Islam qira. Nah, ma makna madrasati qira al-islamiyah? Sekolah Islam qira. Nah. Is'alini maratan ukhra. Ayu madrasatin darasta fiha min qabl ya ustaz? Darastu fi madrasati qira al-islamiyah. Thumma as-su'al as-salith. Ayu maddatin tatawwa'ta fiha ya ustaz? Ma makna ayu maddatin? Yang mana satukah pelajaran? Tatawwa'ta, ma makna tatawwa'ta? Yang awak telah cemerlang. Fiha, di dalamnya. Nah, kali ini maratan ukhra. Ayu maddat
Rabbin tafawwaqta fiha ya ustaz. Tafawwaqtu fi ilmi tauhid. Ma makna tafawwaqtu? Saya telah cemerlang fi di dalam ilmi tauhid. Ilmu tauhid. Naam, isalini maratan ukhra. Ayu maddatin tafawwaqta fiha ya ustaz? Tafawwaqtu fi ilmi tauhid. Kemudian saya akan bertanya kepada Zahra menggunakan soalan yang sama. As-su'alul awal. Ayu masjidin sallaiti fihi bi amsi? Ma makna ayu masjidin? Yang mana satukah masjid? Sallaiti fihi? Yang awak telah solat di dalamnya. Bi amsi? Semalam. Nah, ayu masjidin sallaiti fihi bi amsi? Ya Zahra. Sallaitu fi masjidi Ar-Ridwan. Ma makna sallaitu? Saya telah solat fi masjidi Ar-Ridwan. Di masjid Ar-Ridwan. Naam. As'aluki maratan ukhra. Ayu masjidin sallaiti fihi bi amsi? Ya Zahra. Sallaitu masjidi Ar-Ridwan. ثم السؤال الثاني أي مدرسة درست فيها؟ ما معنى أي مدرسة؟ yang mana satukah sekolah درست فيها yang awak telah belajar من قبل sebelum ini. نعم. أي مدرسة درست فيها min qablu? Ya Zahra. Darastu fi madrasati al-hidayah. Ma makna darastu? Saya telah belajar fi madrasati, di sekolah, al-hidayah. Hidayah. Naam. Ma makna fi madrasati al-hidayah? Di sekolah hidayah. Naam. Ayu madrasatin darastu fiha min qablu ya Zahra? Darastu fi madrasati al-hidayah. Thumma as-su'al al-thalith. Ayu maddatin tafawwaqti fiha? Ma makna ayu maddatin? Yang mana satukah pelajaran? Tafawwaqti. Yang awak telah cemerlang fiha, di dalamnya. Ayu maddatin tafawwaqti fiha ya Zahra? Tafawwaqtu fi al-ulum. Ma makna tafawwaqtu? Saya telah cemerlang fi, di dalam al-ulum. Sains. Naam. Ayu maddatin tafawwaqti fiha ya Zahra? Tafawwaqtu fi al-ulum. Barakallahu fikum. Bihadha intaha waqtu al-barnamij wa natrukukum fi ri'ayatillahi tabaraka wa ta'ala wa ila al-liqa. Untuk cadangan dan pandangan, sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom belajar bahasa Arab. Bahasa Indonesia.